saya nak buat review untuk dishwasher. Okay, kita baru beli dishwasher Toshiba DW-14F1 SMY. Okay, dia besar sikit daripada yang tinggi sikit daripada yang viral tu ya. Okay, so hari ni kita unboxing dahulu the product ya. Potong dulu ke dek? Yang potong? Pun. Okay. Tadi mangkuk ni kan. Ni tadi makan donat. Okay tak? Okay. Panas dan tidak ada lagi kesan coklat donat. Okay. So this one dah. Sekejap. Mangkuk. Apa tadi? Kita mangkuk makan sup ni. Lagi berminyak Wah, okey. Ni makan laksa Sarawak lah ni. Makan sup. Oh, hebat. Bersih. Apa lagi tadi? Wah, berkilat dah tadi. Inilah macam-macam color. Apa? Cloudy kan? Sekarang dah tak cloudy dah. Cantik. Ni pun sama. Oh, berkilat kalau tidak cloudy. Alright, next. This one, ni tak ada masalah banyak sebab ni memang cawan je. Tapi tadi cawan ni kopi kan. Pagi tadi kita ada minum kopi dengan tea. So tak ada masalah lah. Kopi dengan tea memang clear. Panas tapi dia masih ada menitik-nitik sebab tadi 47 degree Celsius. Kita boleh pilih temperature lebih panas lah kalau tak ikut. Okay, this one tadi makan sup juga. Sup tulang. Clear. Tak ada berminyak. Oh, memang tak ada berminyak langsung. Alright, this one mangkuk. Okay. Kita tengok sudu. Sudu tadi Alright. Cun.
satu. Alright. Cun. Okay. Alright, tak ada masalah. Okay. Dijamin. No problem. Tapi tadi tak berapa kotor. Ada yang bekas. Apa tu? Pastry. No problem. Alright. Overall, shoot.